Langkah syarikat gergasi Microsoft menubuhkan pusat data serantau dalam negara membuktikan Malaysia kekal sebagai destinasi pelaburan yang menarik dan berdaya saing. Pelaburan berkualiti tinggi ini juga dijangka mewujudkan 19,000 peluang pekerjaan termasuk 4,000 tenaga kerja berkemahiran tinggi. Ia seiring dengan matlamat MyDigital bagi mempertingkatkan penguasaan teknologi digital dalam mempertingkatkan produktiviti dalam usaha menaik taraf ekonomi negara. Ini satu perkembangan yang cukup baik kerana bukan saja mereka meletakkan pelaburan dalam negara tetapi mereka juga mencipta nilai dan kualiti untuk tenaga kerja kita dengan memindahkan kemahiran dan teknologi kepada anak-anak muda kita. Microsoft melabur RM4 bilion bagi pembangunan pusat itu yang bakal menyediakan perkhidmatan dilengkapi tahap keselamatan data dan privasi bertaraf dunia. Justru wujud keperluan untuk negara melahirkan tenaga kerja yang mampu menguasai kemahiran sains data.